TV, KPM. Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera anda semua yang sedang menyaksikan sukses SPN 2021 bersama dengan saya Wani Keri. Untuk subjek hari ini kita akan sama-sama belajar subjek Geografi. Ha, sebelum kita teruskan dengan pembelajaran kita hari ini, seperti biasa, Wani akan terus mengingatkan anda semua untuk sentiasa patuh pada SOP. Kerana sekarang ini kita masih tahu kita masih lagi belum menang sebagai rakyat Malaysia. Jadi kita harus pikul tanggungjawab untuk sentiasa patuh SOP. Bagaimana caranya? Sentiasalah pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan jagalah jarak sekurang-kurangnya 1 meter apabila anda berada di tempat awam ataupun di tempat yang sesak. Dan ingat... Jika tidak ada keperluan penting, jangan keluar rumah. Okey? Alright, untuk hari ini kita akan teruskan dengan subjek geografi, tapi Wani perasan kat sebelah Wani ni ada hmm, batu. Apa? Kenapa batu ni ada kat sini eh? Mungkin anda rasa batu ni ada ke kepentingan untuk kita semua. Wani pun macam Hmm, nak tahu juga lah apa kena mengenai dengan subjek geografi hari ini. Jadi sebelum tu kalau anda nak tahu, kita nak berkenalan dulu dengan cikgu kita. Mari kita saksikan profil guru kita pada hari ini. Dia mutiara kata yang dipilih oleh guru kita hari ini iaitu Cikgu Fitri yang mempunyai pengalaman selama 18 tahun mengajar subjek ini jadi jom kita bawakan Cikgu Fitri ke studio Assalamualaikum Cikgu apa khabar Assalamualaikum, khabar baik alhamdulillah, Baik, Alhamdulillah, sihat bersemangat Cikgu. Ha, bersemangat kita kena sentiasa bersemangatlah. Betul, okay. baik Cikgu. Ah ha, saya teringat sebelum hmm. ni Cikgu pernah datang ke studio kita juga kan? Ya, Tapi pada um... tahun 2020 Ya, yeah, ada beberapa siri lah sebelum ni. Mm -hmm. Alhamdulillah ada cerita yang menarik lah, bagus. Calon-calon yeah. uh, SPM yang bersama saya beberapa siri yang kebelakangan ini telah mendapat keputusan yang cemerlanglah dalam mata pelajaran geografi uh -huh. SPM 2020. Wow. Alhamdulillah syukur. Okey tahniah kepada mereka. kita ucapkan hmm. kepada mereka semua nampaknya bahawa program sebegini mampu yeah. membantu mereka untuk meningkatkan grade mereka dan menjadi pelajar yang cemerlang dalam subjek yang mereka ambil. Yeah, Tapi kita ucapkan sekali lagi. Yeah, dan yeah. sekarang ini cikgu seperti biasa Wan akan bawa semua guru jemputan kita untuk pergi ke meja istimewa di sebelah sini untuk kita membuat sanitasi tangan sebagai langkah pencegahan. Jadi cikgu okay. Hello. Saya saya mulakan. Okey. Okay. Yeah. Wa ni pun pakai. Okey. Alright. Dan cikgu kita yeah. dah ingatkan bahawa sepanjang rancangan ini kita akan kekal memakai pelitup muka. Yeah. Okey. Dan sekarang ini kita nak berkenalan dengan murid-murid lah tapi ah, kita ha -ha. nak saksikan dulu pandangan calon mengenai subjek geografi. Mari kita dengarkan. Assalamualaikum, nama saya Nishaira Beti Sang Subari dari SMK Sumema Bentuk Pahar. Saya adalah merupakan calon SPM bagi 2021. Kepada calon-calon SPM 2021, um, korang kena teruskan keyakinan korang, usaha korang untuk membanggakan mak ayah korang, even kita dalam situasi macam ni. Take care and keep going guys. Bye. Saya Muhammad Zarif Zulzain bin Zulkarnain dari SMK Sulaiman Bentong Pahang yang merupakan calon SPM 2021 ingin memberikan sepatah dua kata pembakar semangat kepada semua pelajar yang bakal menduduki peperiksaan bersejarah ini bersama saya. Semoga kita semua diberikan kelepangan hati dan ketenangan jiwa dalam menghadapi setiap cabaran dalam mencapai matlamat kita. Tanamkanlah usaha yang kuat, diselitkan doa tanpa henti dan juga jangan lupa bertawakal kepada Yang Maha Pemberi Kejayaan. Ya, itu dia kita dah dengarkan pandangan mereka mengenai subjek geografi. Dan cikgu, hari ini topik apa yang telah cikgu pilih dan apa yang menariknya dengan topik ini cikgu? Okey, so banyak benda yang menarik ya, lah yang akan mm -hmm. kita pelajari pada hari ini, terutama untuk calon-calon SPM yang berada di rumah dan di studio lah bersama kita pada hari ini, Wanie. Uh, Wanie nampak kan tadi kan, Wanie tunjuk batu kan, yeah. uh, batu. Kita nampak batu ni seolah-olah macam tiada kepentingan. Iya. Yeah, uh, nampak macam dia duduk di saja. Uh, macam duduk satu, <laughs> uh, macam cerita kan, anak ente kan, kena itu batu kan. so mm -hmm. uh, batu. Dia kita tengok hari ini, pembentukan dan kepentingan batuan. Uh, kita tengok kepentingan batuan untuk uh, topik yeah. hari ini. Uh, uh, kan, uh, sukses SPM 2021. Ha, itu dia, pembentukan dan kepentingan batuan. Kita nampak je macam tak ada fungsi, tapi sebenarnya banyak fungsi dia ya, kan, Cikgu? Ya, banyak fungsi. Ha, untuk okay. kita lah. sekarang ini, Cikgu. Kita nak bawakan murid Cikgu bersama-sama dengan kita hari ini. Macam biasalah, bukan kita berdua saja yang akan belajar. Okay. okay. jom, kita nak bawa semua murid dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sulaman Bentong Pahang sekarang. Assalamualaikum, selamat siang. Apa khabar semua? Waalaikumsalam. Wah, bersemangat semua hari ya, ini. okay, cikgu, Ini semua anak murid kelas cikgu ataupun volunteer uh, cikgu? Bukan kelas saya, uh -huh. tetapi dia ada yang bekas anak murid saya bertemu masa form 1, form 2, form 3 hari itu kan. Wow. Uh, so, boleh katakan uh, siapa saja ini adalah murid lah. Ya, okay. semua anak-anak cikgu. Ha, anak-anak, anak-anak okay, anak tua. kita nak berkenalan dengan mereka. Sila bagi tahu nama anda, umur dan juga cita-cita. Kita mulakan dari Ain. Ah, uh, hai Assalamualaikum. Nama saya Nur Ain Syahda. Umur saya 16 tahun. Cita-cita saya nak jadi cikgu. Wah, nak jadi cikgu. Nah, nak jadi macam cikgu Fitri. Ah, <laughs> macam saya lah idola, idola. Wow, <laughs> hebat. Seterusnya kita nak tanya Faiz. Eh, uh, hai. Assalamualaikum. Nama saya Nur Faizwan bin Ahmad. Cita-cita saya ingin menjadi seorang anggota polis. Anggota polis. Anggota wow, hebat. But... Frontliner. liner. Yes, seterusnya kita ada Fakihah. Ha? Hai. Nama Nama saya Nur Fakihah Bianna. Kita umur 16 tahun. Cita-cita nak jadi cikgu. Nak jadi cikgu nak jadi juga. Okey, kita ada Hazim. Ah. Yeah. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Hazim Fizi bin Umur 16 tahun. Cita-cita saya menjadi engineer. Engineer. Wah, wow. lain sikit daripada kawan-kawan dia. Ha. Seterusnya, kita ada Anas Aiman. Hai, Assalamualaikum. Hai, uh, nama saya Anas Aiman bin Talib, uh, umur 16 tahun. Cita-cita saya ingin menjadi juru terbang. juruterbang. Juruterbang, pilot. Pilot. Oh, hebat. Hmm. Tapi kita tunggu habis PKP dulu ya, baru, ha, baru terbang. boleh terbang. <laughs> okay, seriuslah. Akhir sekali kita ada Akif. Hai, assalamualaikum. Nama saya Akif Maimin bin Mahyudin. umur saya 16 tahun. Cita-cita saya nak jadi cikgu. Ingin menjadi cikgu juga. Baiklah kita dah berkenalan. Jadi sama-sama kita doakan agar mereka berjaya mencapai cita-cita yang mereka ingini. Baik cikgu, kita dah kenal dengan anak murid cikgu ni. Jadi sekarang ni kita nak bagi mereka ambil nafas dulu, bersiap sedia untuk pembelajaran kita hari ini. Jadi anda di rumah jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. DD TV KPM Didik TV KPM Hai, Assalamualaikum. Nama saya Mawadah Sakina binti Muhammad Sawani dari SMK Selama Bentuk Pahang. Saya merupakan calon SPM bagi tahun 2021. Walaupun COVID-19 ini telah melanda negara kita, kita mampu untuk memperoleh kejayaan yang terbaik. Dengan itu, saya berharap agar semua rakan-rakan saya yang lain terus berusaha dan membuktikan kepada semua pihak bahawa kita mampu untuk memperoleh kejayaan yang terbaik dalam kehidupan. Sekian, terima kasih. Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kebri dalam subjek geografi dan khususnya kita akan belajar mengenai pembentukan dan kepentingan batuan yang ada di depan Wani. Okey, sekarang ni, cikgu, ha, ya, kita saya. nak tanyalah mereka di atas talian ni, anda semua dah sedia ke belum ni nak belajar? Kalau dah bersedia dengan semangatnya tunjuk thumbs up depan kamera macam ni. Semangat <tum> siapa tu? Ini bersemangat. bersemangat ah. Tu. Ha ah. Okay. Jadi kalau anda sudah bersedia, anda yang di rumah pun sudah bersedia, cikgu, jom ya. kita mulakan. Okey, terima kasih Wani. Ke okay, anak-anak yang berada bersama saya ni, kita teruskan. Ha ini topik yang akan kita pelajari pada hari inilah iaitu pembentukan dan kepentingan batuan sebelum kita pergi tengok apakah kepentingan dia kita kena kenal kena tahu dahulu bagaimanakah ia terbentuk yeah. okey sebab ia tidak terbentuk dengan serta merta ah ha, tidaklah tiba-bling ada batu kan so dia ada proses-proses tertentu dan mengambil masa yang lama mungkin mengambil masa jutaan tahun uh, ribuan mm -hmm. tahun jutaan tahun yang biasa wah ya tidaklah uh, seminggu ha tiba, uh, batu tiba, tiba wujud dalam masa seminggu tidak dia mengambil masa yang yang lama. So hari ini kita tengok pembentukan dan kepentingan batuan. So lepas kita tengok bagaimana dia terbentuk, maka kita akan tengok apakah kepentingan yang uh, diberi oleh batu ini kepada kita sebagai manusia yang tinggal di muka bumi ini. Okey, yeah. saya teruskan Wan ni. Boleh. Okey, apakah yang akan murid pelajari? Ya, okay, murid pelajari apa hari ini? Nak nak belajar tentang apa? Apakah teknik-teknik untuk menghadapi peperiksaan SPM? bagi tahun 2021 dan seterusnya okey so yang pertama mengenal pasti jenis batuan batuan ini ada jenis eh ya. kan? ada lah biasa kita tengok batu kan kalau kat, kat rumah kita kita tengok batu warna merah kalau orang tua-tua dulu dipanggil batu lada hmm. ha, dia kata sebab uh, dia berwarna merah kan hmm. ha, ada juga yang kita panggil batu seremban jenis permainan kan tepi sembang lama lambung tu ha, ada nama batu dia okey okay. ha, kita akan kenal dengan jenis batuan Nanti saya akan ceritalah okay, tiga jenis batuan yang wujud. Okay, menjelaskan ke pembentukan batuan. Bagaimana ini terbentuk? Kita dah tahu jenis dia. Lah. Yeah. Ha, macam buah durian. Lah. Buah durian umum. <laughs> tetapi dia ada jenis-jenis buah dia. Okay, grade great dia. Ada variasi-variasi uh, dia. Ha, begitu juga dengan batuan ini. Ha, dan yang ketiga, kita akan membuat justifikasi kepentingan batuan. Okay, iaitu batuan igneous, enapan dan metamorfosis. Mm -hmm. So itu adalah... Tiga perkara. Okey, tiga perkara yang kita sama-sama dalami pada hari ini. Dah harap semua murid-murid di rumah, di studio dan di rumah boleh bagi tumpuan sepenuhnya kerana ia adalah penting sebagai persediaan untuk kita menghadapi peperiksaan SPM. Okey, okay. mari kita mulakan. Okay, mari kita mulakan, okey. Jenis-jenis batuan. Yang pertama, batuan ignes. Okey, dia ada tiga ah, mana ni? Uh -huh. Okey, anak-anak, Faiz, okey, Azim Uh, Fakihah, Ain dan lain-lain Dia ada tiga eh. Macam mana kadang-kadang uh, Bak batuan ni uh, dalam SPM Dia macam seolah-olah menghantui lah Susah nak ingat oh, Sebab too. dia lebih macam pada Macam saintifik sikit mm -hmm. Okay, payah nak ingat So, batuan ni dia ada tiga Tiga yang saya, seperti mana yang saya sebut tadi Igneous, enapan dan metamorphosis uh -huh. So, macam mana nak ingat Okay, saya suka Ini cadangan saya lah Mungkin yeah. setiap guru ataupun ah uh, murid-murid di luar sana ataupun di studio ni uh, dia ada cara nak ingat sendirilah okay, macam saya saya lebih suka ai memanggil ibu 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 okay. ignes ke okay, e emak aha nah ibu emak m tu mama okay, semua nama panggilan pada ibu lah ibu emak mama I, ai ibu Igneous I, okay. e, emak enapan n metamorphosis mama ha so kalau orang tanya jenis-jenis batuan tiga tu igneous, Enapan metamorfosis kita tak ataupun kita uh, pusingkan supaya kita mudah nak ingat okay ibu, en, emak dan mama ha so dalam SPM kalau keluar perkataan igneous, Enapan dan metamorfosis uh -huh. kita boleh terus ingat ibu, emak, mama betul ha tu wow. teknik kita nak mengingatlah okay ID mungkin eh? ada orang Mungkin ada orang ada cara tersendiri, okey. Yeah. So macam saya kalau tanya saya. Itulah cara yang senang saya nak ingat. Yeah. Okey, okey. So kita pergi yang pada pertama ibu, okey, Ignis. Mhm. Uh -huh. okay, Ignis ini wujud akibat proses penyejukan dan pemejalan makmah serta lava. Ada dua perkataan sini, Makmah dan lava. Uh -huh. Makmah Magma ni bila dia duduk dalam bumi, dia tak keluar. Kamu mesti kita tengok letusan gunung berapi kan ada cecair merah keluar tu ya. yang berapi-api tu ha bila dia tak keluar dipanggil magma ma. bila dah keluar dipanggil lava oh ya ha so kini ingatlah kalau duduk diam, -diam magma kalau dah terkeluar lava, lava. so anak-anak ha, yang ada kat sini dengan saya kan belum keluar kan mereka adalah magma bila dia keluar <laughs> mereka adalah lava, okay? yeah. lawa. lava okey lava dia dah aktif keluar <laughs> kalau duduk diam-diam ni duduk diam, dia diam je dipanggil magma ah tu cara nak ingatlah sebab dia lebih kepada teknikal sikit dia geografi fizikal kadang-kadang dia menekan minda calon-calon untuk ingat rasa so, tu cara kita santai-santai kita nak mengingati fakta yeah. okey saya so, teruskan terbagi kepada dua jenis iaitu igneus rajahan dan batuan ignes terobosan. Oh, Bukan terus bosan. <laughs> nama dia terobosan. terobosan. Ha, so, ignes rejahan, uh, Penyukan dan pembentukan magma di dalam kerak bumi. Di dan diam, ini rejahan. Okay. Bila dah terkeluar, membekus terdapat di permukaan bumi. Terobosan. Terus bosan. Keluar saja bosan. Ah. <laughs> okay, keluar saja. Bosan, duduk kat dalam dan diam, diam, itu rejahan. Rejahan. Ha. Uh, biasa orang panggil kita taklik dengan perkataan-perkataan tertentu lah. Terjah yeah. Terjah. Duduk diam, terjah. Bila dah terjah, keluar terus bosan. Terus bosan. Ha, nah, okay. Bila dah keluar terus, bosan. terus bosan. Itu cara kita nak mengingat lah. Okay? Uh, kerana su sukses uh, 2021 di SPM 2021 ni, kita lebih tekankan bagaimana kita teknik nak ingat, teknik nak jawab. Sebab so, kadang-kadang kita dah faham. Tapi tak ingat tak boleh nak jawab lah sebab kita tak ingat sebab ingatan adalah perlu untuk calon-calon SPM, SPM. okey bukan tahun 2021 saja dan seterusnya yeah. okey dan seterusnya okey itu adalah jenis batuan igneous okey kena ingat ibu rajahan dan terus bosan okey mm batuan igneous rajahan dengan batuan igneous terus bosan okey wani faham kot faham anak-anak di -anak di rumah boleh faham ke Okey Faiz, sekarang ha, kalau, mesti kalau faham, faham angkat tangan. Ha angkat tangan. Mereka tanda lagi handal daripada faham. saya cikgu. Okey, <laughs> Tanda, faham dua. Jangan angkat empat. Angkat dua je. Jangan kaki-kaki naik. Okey, so kita uh, belajar santai-santai tak nak tension. Bila yeah. kita tension berkaitan dengan benda dah susah. Kita tension maka kita susah nak ingat. So kita Betul. santai macam tadi kan, ibu, emak, mama. Okey, macam kita santai-santai. So kita yeah. akan dapat apa yang kita nak pelajarilah. Okey. Yang kedua, batuan Ikhna Saudara Jahan ni jenis batu dia. Ha, tadi tengok cara perbentukan dia, apakah jenis yang terbentuk? Nama dia Gebro. Gebro, Gabro, uh, something lah like that. Okay, Gebro <laughs> ataupun uh, Gabro. Okay, warna dia gelap, lava best dan kasar. Okay, lava best dan kasar. Apa beza lava best dengan lava ni? Dia ada dua untuk anak-anak hmm. dan anak -anak sendiri. Lava ni ada dua, satu lava base, satu lava asid. Okey. Uh, lava ni adalah letusan hasil pada letupan gunung berapi yang Bukan. mengalir keluar warna merah megah tu kan. Mm ha -hmm. uh, kalau yang uh, asid ni dia macam mengakis, berasap. Ya. Yeah. Okay. kalau base ni dia uh, tidak memberi efek pada manusia dari segi pembebasan macam gas dan sebagainya. Kalau asid ni dia menghakis, langgar pokok terbakar. Mm ha -hmm. uh, macam tu kan. Tu asid. So, Agnes eh, sudah Gabriel gelap, lawa best dan kasar. Dia berbentuk rasa kasar lah. Okay. Yang kedua adalah dipanggil granite. Granite? Ah, ha, pernah tengok orang buat jalan tak? Anak-anak pernah tengok pekerja-pekerja uh, pembinaan buat jalan? Pernah, cikgu. Pernah kan tengok kan? Ataupun mungkin pernah kutip batu-batu bermain batu seremban. Uh -huh. yang, berwarna, yang kasar berwarna putih-putih tu kan? Itu adalah batu granite granite. Ah, yang buat jalan adalah batu granite antara batu yang digunakan untuk membuat jalan. Mm -hmm. Okey gitu. Di rumah tu senyap ke? Mari kita ah, cuba okay. menghadam cuba segala menghadam. yang cikgu cakap okay. itu. Okay. <laughs> okay. kalau ada nak tanya boleh terus direct tanya eh. Okey, tanya cikgu yeah. oh, tak faham eh. Ah, biasa uh, mungkin segan-segan sikit kan. Yeah. Ah okey so tak <laughs> apa kita uh, belajar kena aktif supaya kita dapat apa yang kita kehendaki. Okey, okay. ni yang ketiga. Diorit nama dia. Gelap, lava base dan kasar. Granite tadi cerah, lava acid dan kasar. Uh -huh. Okey. Granite ni ada dekat Malaysia? Lah? Saya nak tanyalah. Hazim. Batu granite ni ada dekat Malaysia? Batu yang kedua tu ya, cikgu. Yang kawan. kedua ni granite. Okey, granite Adakah ada ke dekat Malaysia? Malaysia? Ada dekat Malaysia. Ada kan eh? sebab kita tengok orang uh, kuari eh, lombong batu dia yeah. pecahkan batu tu okey mm -hmm. buat jalan kan okey asalnya okey granit ni adalah salah satu satu contoh dia wujud akibat daripada lava asid mm -hmm. menunjukkan bahawa jutaan tahun dahulu dekat malaysia ni ada gunung berapi ya yeah. ha, ada gunung berapi. berapi tapi sekarang dah tak ada okey so ke untuk wujudnya guna berapi itu siapa tahu. Okey? Okay. Siapa tahu kan. Ha so kita kena sentiasa a uh, belajar sebenarnya bukan hanya untuk menghadapi perasaan yeah. tapi belajar untuk kita gunakan ilmu yang kita tahu untuk kehidupan kita pada masa kini dan pada masa akan datang. Ha. Betul. So lepas ni uh, warning boleh ceritalah dengan kawan-kawan kan okay. dengan siapa saja kata dengan uh, sebenarnya ada wujud guna berapi pada jutaan tahun dahulu. Yeah, okay, semestinya menyebab... cikgu, saya akan kongsi okay. dengan mereka bahawa batu ni ada macam-macam nama. Macam-macam nama. Ini baru sikit. <laughs> <laughs> baru sikit dia ada ber, berbelah-belah lagi lepas ini. Kita tengok So, itu contoh. Okey, nama batu. Macam mana nak ingat? Okey. Ah macam mana nak ingat? So, nanti kita tengoklah cara cara nak ingat di sana. Batuan ignis terobosan. Berbeza dengan uh, rejahan. Jadi terobosan gelap, lava asid dan berkaca. Dia cantik. Okey batu igneis okay. terobosan ni dia cantik. Okey. Uh -huh. yang kedua adalah a uh, pumis. pumis. Okey, batu pumis nama dia. Macam biskut Okey, macam biskut. Okay. <laughs> Betul <Okay>. macam biskut. <laughs> macam biskut. Okey, menarik okay. sebenarnya batu ni. Okey, gelap, lava best dan berkaca. Dia seolah-olah macam berkaca. Okey. Uh -huh. so yang ketiga, batuan igneis terobosan. Okey, basah, gelap, lava best dan berkaca. Sebanyakkan batuan igneis terobosan ni Okey dia berkaca gelap. Banyakkan gelaplah. Lah. Yeah. Okey dan daripada lava asid dan lava bas. sebab dia keluar ke permukaan bumi. Mm -hmm. Macam rejahan, dia duduk dalam bumi. Betul. Okey. Ah so macam mana kita boleh jumpa batuan tu? melalui lombong. Contoh batu yang ada di permukaan bumi dia kita boleh nampak. Mm -hmm. Yang dekat bawah ni melalui perlombongan kuari kita korek kan eh, jumpa batu ya, okey mak makma tu ah, lah kan tu kan dalam bumi ni ha bagus dah faham ha. dah adik-adik faham ah kat wani kat studio ni dah faham cepat ha ada adik, adik kat rumah boleh faham faham so kalau faham nanti biasa angkat tangan supaya saya tahu anda faham kalau ada soalan boleh terus sana okey jenis-jenis batuan yang ketiga eh, yang kedua tadi eh, igneous ibu ah, uh, ibu Ha, ini emak pula. Emak. Okey, enapan. Mengandungi fosil tumbuhan dan haiwan Pernah tengok cerita dinosaur kan yeah. Dinosaur kan dia Orang jumpa fosil Tulang-tulang uh, dalam tanah dan sebagainya kan mm -mm. Uh, So bila haiwan yang uh, Saiz besar Bila dia uh, mati okay, Mungkin dia tertimbus di dalam tanah so, Tulang haiwan ini akan uh, Mengalami proses-proses tertentu Dan seterusnya membentuk batuan uh -huh. uh, okay? Mungkin mengandungi fosil tumbuhan dan haiwan Tumbuhan ini pokok yang besar-besar ditumbang ditimbus dengan tanah dan sebagainya mengambil masa jutaan tahun maka terbentuklah batu yang dikenali sebagai sebagai batuan enapan hmm. ha emak tadi ha, Okay, berbeza dengan igneous igneous emak-emak dengan lava yang ini fosil tumbuhan, ha, fosil, suka, tumbuhan. Ha, suka lah. mak, fosil tumbuhan sukalah emak fosil tumbuhan Emak, fosil tumbuhan dan haiwan hmm. Okay, kalau igneous tadi terobosan dengan rejahan dia kena ulang banyak kalilah sebab kita nak ingat fatah dia kena ulang betul ulang-ulang supaya kita boleh ingatlah berlapis-lapis dan setiap lapisan mempunyai ketebalan berbeza dia berlapis macam kuih lapis uh -huh. saya selalu cerita tentang kuih lapis kuih lapis tu kena masak dulu kat bawah baru tuang lapisan kedua uh -huh. dah keras sikit yang kedua baru tuang lapisan ketiga dah sampai berlapis-lapis hebat panggil kuih lapis begitu juga dengan batuan enapan ni ada dah batu, mari lagi. Dia mendap. Mhm. Batu dia dipanggil enap. Enap. Oh, okey. Enap ni dia macam kita bancuh Milo. Mhm. Milo lepas tu dia mendap kat bawah kan? Betul. Kita kacau lagi kan. Lepas batu dia lama-lama men dia mendap lagi kan. Ah ya. ha, tu macam tu, itu panggil batuan enapan. Dia berlapar-lapis. Terbagi kepada tiga jenis iaitu kimia. Mengandungi mineral yang mudah dilarutkan bila kena air, dia terhakis batu tu. Larut. Larut, organik mengandungi fosil tumbuhan dan haiwan. Kita okay, bentuk daripada tulang haiwan ataupun batang pokok. Lah. Uh -huh. okay. Jenis klastik, serpih batuan yang pecah daripada batuan asal. Ha, contoh batu sekutu besar, ha, dia pecah serpih. Serpih itu dipanggil batuan klastik plastik plastik okey itu tiga jenis batuan enapan itulah dia ciri-ciri batuan enapan dan tiga jenis batuan enapan dan lepas ni kita mesti nak tahu batuan enapan ni rupa dia macam mana pula kan Cikgu? ha ya betul kalau nak tahu anda di rumah jangan ke mana-mana kita kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021 DD TV KPM SDIK TV KPM Assalamualaikum, saya Rosmini binti Haji Abdul Rahman Ibu kepada Eti Sophia Farahana dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sulaiman Bintung Pahang Dengan sukacitanya mengucapkan selamat menduduki perpisaan SPM buat anak saya dan calon-calon SPM 2021 dengan ucapan, teruskan usaha anak-anak semua untuk mencapai kemencangan dalam pembelajaran. Sekian, terima kasih. Bertemu kembali dalam Sukses SPN 2021 bersama dengan saya, Wani Keri dalam subjek Geografi. Dan kita masih bersama dengan Cikgu... Fitri. Yeah. Ha dan Cik juga Makan enam murid dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sulaiman Bentong Pahang. Baik cikgu, tadi kita dah sampai jenis batuan yang kedua. Yang kedua, iaitu apa? Batuan enapan ataupun enapan. Uh, kita taklikkan dia sebagai emak. Emak. Okey. Jadi okay. kita kita enapan. nak tahu rupa tu macam mana rupa cikgu. Rupa dia macam mana? Jadi kita dah tahu dah. Uh, seperti mana yang saya maklum sebelum ni pada anak-anak kan. -anak, ah eh, uh, dia nampak macam uh, subjek untuk bab ni geografi untuk bab ni dia macam teknikal sikit ya so mm -hmm. kita kena cari satu inisiatif supaya kita boleh uh, memahaminya, boleh tahu uh, dan tidak tertekan. Uh, bila kita Betul. tertekan kita tak boleh nak ingat. So kita santai-santai tadi ibu, emak, mama kan. Mm -hmm. uh, tu yang ibu dah selesai, emak dah selesai cuma kita tak tengok rupa emak ni. Ha, Okey, enapan macam mana? ni macam mana? Okey. Ha okay. so, kita tengok rupa dia batuan enapan jenis kimia. Ha ini dia berwarna macam kuning-kuning sikit. Mm -hmm. Okey, apakah nama dia? Batu pasir. Batu pasir. Ha batu pasir. Yang ni kita dah besarkan. Dia punya tu kalau buat pasir dia kan dia halus-halus. Mm -hmm. Ha sekalilah kita ambil yang sebutir yang kecil tu kita besarkan. Ha inilah rupa dia, batu pasir. Okey okay, ataupun dalam bahasa lain dalam geografi disebut silika. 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 Silika adalah bahan utama untuk membuat apa? Kita akan Tengok selepas ini lah dalam mm -hmm. bahagian kepentingan batuan yang kedua jenis kimia adalah batu garam. Batu okay? garam. Uh, batu garam. Se pada zaman dahulu lah, pada zaman dahulu ribuan tahun dahulu, sebelum orang jumpanya emas, mm -hmm. garam, batu garam adalah batu yang menjadi uh, rebutan antara pedagang-pedagang untuk diniagakan kerana garam amat penting kepada kehidupan manusia. Betul. Okey, sebelum kita kenal emas lah dulu eh, mm -mm. ada sedikit cerita lah sambil-sambil kita belajar kita bercerita. Okey, yang kedua adalah batuan enapan jenis organik. Nah, ini adalah batu kapur. okey, batu batu kapur. Batu bukan kapur, kapur yang mak makan sirih tu ni ya anak-anak <laughs> jangan. Kalau guna yang ni kan berbuih mulut. Okey, bukan. ini batu kapur. Okey, digunakan untuk industri tertentulah. Okey, pembuatan barang dan sebagainya. Mm -mm. Okey, yang kedua adalah Ha, batu. Batu apa ni? Ha. Batu arang betul, cikgu. Batu arang. Ha, ha. Okey, batu arang. Dia ada dua. Dia batu arang ni sebenarnya nama tempat. Dekat mana batu arang ni? Nama tempat ni. Ada dekat Malaysia nama tempat Batu Arang. Ha, boleh tahu tak? Anak-anak tahu tak dekat rumah? Ha, nama murid -murid tempat murid kat, mana? Tahu kat negeri mana? Kat negeri mana? Ha. Negeri mana? Batu negeri mana? Arang. Dengar, adalah tempat nama dia Batu Arang negeri mana? Tak dapat, tak dapat. Batu Siapa arang. Nak ni? Ha. Kat batu arang. Siapa nak jawab angkat tangan? Siapa Siapa nak jawab? Adik-adik kat rumah ni. Ah, jawapan dia apa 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 apa. apa. Nampaknya mereka ah, tak Selangor, berani kan nak jawab kan? Selangor. Okey di Selangor. Di Selangor. Okey. dan uh, ada yang dipanggil uh, arang batu. Okey. Arang batu. Ah, kalau kita tengok cerita-cerita uh, zaman dahulu kan kereta api kan asap uh -huh. berkepul-kepul warna hitam keluar kan. Ya. Yeah. Ah dia menggunakan arang batu untuk memanaskan air macam kan dulu guna enjin wap. Mhm. Uh -huh. Ah so lah dia dia mengeluarkan asap sebab arang batu ataupun batu arang ini dia adalah batu enapan dari tumbuhan. Okey. Ah ha, dari tumbuhan. Yang kita buat barbecue semua tu adalah arang kayu. Kita mm -hmm. hasilkan dengan cepat. Yang ini dihasil secara semula jadi. Baik. Ha, Okey. Batu enapan jenis kelas Okey, plastik. Okay, ini ha, lawa sikit. Okey, ini Gibson. Nama batu ni. Kalau tanya saya pun, kalau letak batu depan saya, ni batu apa, ni batu apa, saya pun tak boleh nak, <laughs> nak, nak tentukan lah. Okay, uh -huh. kerana dia sangat-sangat ada uh, diperlukan kajian dan sebagainya. Okey, ini uh -huh. yang kedua yang kedua eh, batuan jen, enapan jenis klastik. Okey. kalau konglomerat. Konglomerat. Okay. Konglomerat. Wow, ah uh, tapi ada adik di di studio dengan di rumah, uh, jangan risau. Okey, uh -huh. dalam SPM tak ada lah dia bagi gambar ni batu apa. <laughs> tak ada. Okey, kerana uh, kalau saya sendiri tanya saya sendiri pun mm -mm. saya tak boleh nak identify dia, nak nak kenal pasti dia batu apa kan. Mm -mm. uh, Okey, kecuali batu arang ni senang je. Okey, yang lah, lain tu agak agak sukar. Okay, hmm. Yang ketiga, shawl. Shawl. Okay, shawl, warna dia. Kadang-kadang kita tengok, confused juga kan? Dia uh, tak dapat kita nak kena pasti. Tapi inilah contoh-contoh jenis batuan, jenis plastik. Okay? Uh -huh. Okay. Jenis-jenis batuan. Yang ketiga, mama. Mama. Okay. Ibu sudah, emak sudah. Ini yang ketiga adalah mama, mama. metamorphosis. metamorfosis. Uh -huh. Okay. Uh, Adik-adik okey? Okey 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 Pak Iz, terima kasih <laughs> Napa. Pak Iz angguk kepala. Okey. Mengalami tekanan suhu dan haba yang tinggi sehingga mengalami perubahan tekstur. Okey, benda dalam dia, struktur batuan tu berubah. Komposisi mineral seterusnya membentuk batuan baru. Ha, tapi batuan metamorfosit adalah batuan yang cantik-cantik. Ha, yang cantik-cantik menjadi rebutan dan ada nilai yang bilion juta pun ada. Okey. Oh. Ha, bersinar dan menarik berbanding batuan asal sebab dia terjadi sama ada daripada batuan enapan ataupun terjadi daripada batuan igneous. Igneous. ah ha, dia batuan igneous kan duduk dalam uh, bumi mm -mm, ha, bila mengalami tekanan suhu dan haba yang tinggi maka dia bertukar menjadi batuan lain uh -huh. ha okey ha, so terbahagi kepada dua jenis okey dua jenis ha adik-adik kena ingatlah okey bahagian mama ni ada dua okey bahagian Uh, ibu tadi igneous dia ada dua ya. bahagian uh, emak dia ada apa tiga emak ada tiga ada tiga dua tiga dua okey ibu emak mama jenis dia dua tiga dua dua uh -huh. jenis tiga jenis dan dua metamorfosis jenis. dua jenis okey yang pertama batuan berjalur batu tu nampak berjalur jalur ya ha, ini paling senang kita nak kenal pasti sebab kita nampak. Kalau nampak berjalur jalur itu adalah batuan Metamorfosis batuan berjalur. Susunan Aha. mineral yang selari Di setiap lapisan. Nampak macam ada garisan-garisan, conteng dengan pen ataupun cuma. Tapi yeah. bila kita pecahkan dia nampak berjalur berlapis-lapis. Mm -hmm. Okey. Batuan tidak berjalur, susunan mineral tidak teratur. Okey. Ah ha, sekejap ke sana, ke sini, ke sana, ke sini kan. Okey dia tidak selari Ha lah. yeah. okey macam batu di hadapan a uh, meja wani itu Ini batu okay. apa cikgu. Kalau kita pecahkan dia tidak berjalur. Okey, saya itu adalah batu sungai. Batu sungai. <laughs> batu sungai, lah, ambil okay. tepi sungai lah. Kalau ambil tepi laut dia panggil batu laut. Tapi sebab ambil tepi sungai dia panggil batu sungai. Batu okay, sungai mungkin mana cikgu kita, ambil ni cikgu. Kalau Saya tanya <laughs> uh, kalau tanya ini batu apa mungkin saya boleh katakan itu adalah batuan igneis. Aa. Uh -huh. Okey, batuan igneis. Yeah. Okay. Okey. Igneis apa terobosan ataupun apa tadi? Rejahan. Ah, kira okay, rejahan lah. Uh -huh. Okey. Rejahan sebab dia asal daripada dalam bumi sebenarnya. Lama-lama yeah. dia terkeluar. Okey. Dia terkeluar. Okey batuan metamorfosis berjalur. Ha ni, kita nampak dia berjalur. Hmm, -mm, betul ha, tu. ini sebagai pengenalan kita nak dalami ilmu, jangan risau dalam SPM dia tak tanya. Ha uh, ni berjalur ke tak berjalur <laughs> ataupun dia bagi gambar tolong uh, huraikan tentang batuan tidak berlaku macam itu. Mm -hmm. So kita akan tengok contoh-contoh soalan SPM yang sebenar berkaitan dengan tajuk batuan ini. Okey. Okay. Boleh ya. Nampak jangan tengok tension okey attention, adik Ada ada okey. Ha semua okey, okay, ya? ah, okay. okay. senyum. Ada soalan tanya? Kalau tak tanya saya tak tahu. Mm -hmm. Okey, ha ah, okay. kita bantu sama-sama supaya kita sama-sama mencapai kecemerlangan. Okey, okay. ini adalah nama dia Sis Sis. Sis. Bukan sis. Ah, sis. Ah, sis, sis yang panggil Sis bro tu. Ha ah. ah, ni okey, nama batu dia dia ya kok sebut macam tu. Oh bukan sis. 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 Sebutannya ha. lain sikitlah. Ha. Ha. Lain sikitlah. Okay. Bukan yang sis bro tu bukan. Ha. Okey. So, cara nak ingat. paling nak ingat sis yang biasa kita sebutlah. Okey, sis. Okey, okay. okay, kakak. Mm -mm. Okey. Yang kedua. Ni dia panggil jenis. Chinis. Ah okay. ha. dia lebih cerah sikit. Okey, ini metamorfosis berjalur kita nampak dia berjalur-jalur. Nampak hmm. dia punya jalur dia. Okey. Yang batuan metamorfosis tidak berjalur. Ha, tidak berjalur, tak ada jalur-jalur pun. Ini dia yeah. panggil batu marmar. Marmar. Ha, batu marmar ni dia terjadi daripada batu kapur. Oh, yang tadi. Yang tadi, ha, kan? Batu Meta enapan jenis organik. Yes, enapan kan kata metamorfosis ni adalah terbentuk akibat daripada pemanasan suhu tinggi uh -huh. daripada batuan asal. Asal igneous dengan enapan. Metamorfosis ni adalah terhasil sama ada daripada igneous... Uh -huh. ataupun enapan. Enapan. Okey. So yang kedua. Ini ha, cantik. Warna orang-orang sikit. Mhm. Uh quartz -huh. dia panggil. Quartz. Ah quartz. Okey. Ah tu okay. contoh batuanlah. okay. Jadi soalan SPM 2005. kita ha. dah sampai soalan. Mereka dah tak ada soalan. soalan. Sebelum kita nak kita mereka. pergi pada soalan <laughs> kita nak tanya mereka. Okey, tiga jenis batu tadi. Ah, uh -huh. ha. siapa nak jawab? Siapa nak cuba soalan pertama ini? Ah, ha. so ini contoh soalan SPM ah. Ha. Contoh okay. soalan sebenar. Okey. Faiz tadi dah angkat tangan. Faiz nak cuba? Faiz nak cuba? Okey Faiz, ha, okay. silakan. Okey, nak cuba? Ah jawapan dia B cikgu. Ha, okay, ah tak dengar, tak dengar. Okey, Faiz sekali lagi Faiz dekatkan mikrofon. Ha. Uh, jawapan dia B cikgu. Jawapan, jawapan dia B. Ha, Soalannya okay. apa Faiz? Cuba baca cuba tu baca Faiz. Cuba baca soalan tu. Ha. Soalan dia proses P dalam raja di atas ialah magma P batu inis penyejuk be penyejukan penyejukan ya okey so uh, saya ambil so, contoh soalan bermula tahun 2005 sehingga tahun 2019 menunjukkan bahawa uh, soalan ini tidaklah terlalu, terlalu teknikal ataupun tidak terlalu membebankan fikiran uh, cuma hmm. kita kena tahu teknik-teknik tertentu okey apakah uh, biasa yang ditanya seperti mana saya sebut tadi tidaklah dia bagi gambar dia tanya ini batu apa akhirnya yeah. okay, itu terlalu membebankan minda so hmm. dia bagi santai dia tanya tentang proses pembentukan Okey, magma P P itu adalah uh, apa berlaku? Okey, batuan igneous, proses P dalam raja di atas ialah apa? B. Penyejukan. Okey, betul okay. Pak I. Penyejukan lah. sebab tadi penyejukan, penyejukan dan pemejalan daripada mm -hmm. magma P batuan igneous e, ibu. Ya. Yeah. Okey. 2006 objektif juga soalan dia. Tak ada soalan struktur dan tak ada soalan esei. Oh, untuk topik okay. ini, dia hanya keluar topik berkaitan dengan batuan pada soalan objektif. Mhm. So, Aksa kena kena alert lah kena cakna. Okey, apakah batu yang terhasil daripada proses pembentukan seperti rajah di atas? Batu kapur, haba yang tinggi. so jawapan dia adalah marmar. Marmar. So, sebab marmar ni adalah batuan metamorfosis. Dia kunci dia adalah tekanan tinggi, haba yang tinggi. so kena faham tadi. Okay metamorfosis, tekanan tinggi, haba yang tinggi. Okey, membentuk marmalah. Ni SPM 2006. Ini Ni fakta anak-anak ah, -anak, teknik jawab dia fakta. Fakta kalau kita tak tahu kata kunci kita tak boleh jawab. Betul. So kata kunci dia adalah haba yang tinggi, tekanan yang tinggi. Ah so uh -huh. kalau memang dia tak boleh lampu dadu. Tak boleh. Sebab <laughs> dia tak boleh diteka-teka kerana ini adalah fakta. Okay? Baik. 2007. Apakah proses ek dan raja di atas? Proses apa pula? Batu enapan, batuan metamorfosis. Enapan jadi metamorfosis. Okey. Tekanan dan haba yang tinggi. Hampir sama. Benda yang sama. Okey. Benda yang sama. 2009, jenis batuan yang dihasilkan melalui proses perubahan suhu dan tekanan tinggi. Tekanan lagi. Okey. So, dia tanya apa? Batu apa? Batu marmar batu marmar. Ah batu marmar kan. tekanan tinggi ini adalah batu metamorfosis. Mm -hmm. So anak-anak okey di rumah dan di studio kena faham. Okey batu metamorfosis tekanan tinggi, suhu tinggi ini sebagai kata kunci untuk anak-anak semai di fikiran kerana mungkin saya tak kata dia keluar. Mungkin keluar kita dah bersedia. Dan tolong juga bagi perhatian kepada jenis-jenis macam contoh ni batuan apa enapan jenis kimia. Mhm mm betul. Pun kena boleh bagi perhatian jugalah. Okey. 2011 dia akan tanya tentang kombi kombinasi manakah yang benar tentang batuan dan proses pembentukannya. Okey, kuarzit tekanan suhu yang dan suhu yang tinggi jenis batu. Okey, kita tahu granit penyiminan tak? Granat adalah wujud akibat daripada uh, rejahan dengan terobosan tadi. Okey. Marmah Tekanan suhu Gibson dia bukan pemenjalai okey yeah. so jawapan dia kuazi ini pun sama juga kita kena tahu fakta tak tahu fakta anak-anak <laughs> tak boleh jawab yeah. okay. tanya Betul, saya cikgu. cikgu macam mana nak dapat macam mana nak faham baca faham dan hafal itu cara yang paling baik yeah. okey tak adahlah uh, bahkan kacang sebiji boleh ingat semua tak boleh okey <laughs> itu dia baca <laughs> faham dan hafal okey yes. cikgu kita dah buat beberapa soalan bersama dengan okay. cikgu dan juga anak murid cikgu. Jadi lepas ni apa akan kita buat cikgu? Adakah soalan lagi ataupun cikgu nak bagi tahu tentang kepentingan batuan? Sedikit. Mm -hmm. Lepas tu kita akan tengok terus kepada kepentingan. Ha okay. nak tahu kepentingan batuan. Okey. jadi kalau anda semua nak tahu apa kepentingan bantuan terhadap kehidupan kita ni, mm -hmm. jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya Encik Karu Azhar Abi Kamis Bapa kepada Karu Azfar Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sulaiman Bentong Pahang mengucapkan selamat menduduki peperiksaan CJ Pelajaran Malaysia buat anak saya dan semua calon SPM 2021. Teruskan usaha anak-anak semua untuk mencapai kecemerlangan. Terima kasih. Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wanikiri dan masih lagi bersama dengan Cikgu Fitri dan enam orang murid daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Sulaiman Bentong Pahang. Okey baik Cikgu kita sampai ke segmen yang terakhir ni ya, untuk okay. kita buat lagi sedikit soalan bersama dengan murid, Cikgu dan juga mengetahui kepentingan batuan ini Cikgu. Jadi mari kita sambung. Okey kita sambung. Kita tengok soalan SPM 2018. Uh -huh. Tadi 14 ni 2018 kita nak minta anak-anak uh, yang berada bersama kita dalam studio ni untuk jawab. Okey. Uh, saya tolong bacakan soalan. Rajah satu menunjukkan proses pembentukan batuan. Okey, batu kapur mengalami haba dan tekanan tinggi. Batuan X. Apakah batuan X tersebut? Okay. Ha, uh, so, antara enam orang ni siapa yang sudi untuk menjawab? Angkat tangan. angkat uh, tangan. Okey, okay, kita okay, minta. Siapa tu? Akif. Akif. Okey, silakan Akif. Jawapannya? Apa jawapan Akif? Okey, jawapannya d marmar d marmar okey hmm. so, betul ke apakah batuan ah. x jawapannya d d Wani pilih d juga ke hmm. saya rasa d cikgu ah, marmar rasa rasalah sebab batu marmar rasa. Ni tak boleh rasa okey so kita tengok adakah betul jawapan uh, adik akif kita tengok hmm. okey dia sama macam tahun 2014 ah, ah dia cuma bentuk soalan uh, diubah sedikit okey uh, so haba dan tekanan tinggi juga dia punya key. Okey kunci kepada uh, jawapan. Okey so yeah. jawapan dia adalah D marmar. Okey bagus sekali. Uh, so Akif. kalau faham kunci awak akan dapat. Awak akan uh, maksudnya boleh jawab dengan betullah, okay. betul. Okey. Uh, so itu 2019 bagaimanakah batuan igneous boleh berubah menjadi batuan metamorfosis? Bagaimana ha. ibu boleh bertukar menjadi mama. Okay? Ha, -ha. so boleh berubah menjadi batu metamorfosis. Siapa yang sudi jawab? Tadi adik Akif dah betul dah. Dah okay. jawab dah. Angkat tangan. Okay, angkat tangan. Ain nampak macam tadi. Ya Ain. Apa, apa hati cikgu tak tanya pun Aine. saya. Ha, okay, Ain. Ha, cikgu dah panggil lah tu. Silakan okay. Ain. Ain. Apa jawapan anda? Jawapan dia si proses tekanan haba yang tinggi. Okey, haba hmm. yang tinggi. Okey, kita saya tolong bacakanlah jawapan dia perkataan sepihan batuan pemadatan dan penyiminan, proses tekanan haba yang tinggi penyejukan dan pembekuan magma -ma. so dia akan tanya ibu berubah jadi mama okey ataupun emak bertukar menjadi mama okey uh -huh. jawapan dia adalah kerana tekanan yang tinggi Ha, ha, semua ada faham dah. Mesti kalau uh, batu mama terbentuk daripada enapan ataupun igneous, mm -hmm. mesti disebabkan oleh tekanan haba yang tinggi. Yeah. Semua yang tinggi, haba yang tinggi ini diulang-ulang, okay? Ah, diulang-ulang. Turut keluar pada tahun 2019. 19. Jadi saya tolong ingatkan, ah, ini bukanlah semestinya keluar pada tahun-tahun berikutnya. Kita so? kita ambil trend ya, mm -hmm. okay? Dan jangan lupakan tentang kata-kata kunci yang lain, yeah. okay? Okay. so kita tengok kepentingan. Okay, kita ada lagi ada masa lagi ke? Ada wani? lagi Syek Ada masa lagi kita tengok kepentingan batuan eh adik-adik sabar ada lagi soalan selepas ini kita tengok siapa <laughs> yang bernasib baik kepentingan batuan igneous okey membuat balas landasan kereta api balas ni alas ni istilah uh -huh. alas landasan kereta api sebab batu igneous dia keras macam batu depan wani tu dia keras yeah. tak percaya cuba balinglah jangan baling dekat saya okey <laughs> okey okay. pembinaan jalan raya Komponen utama dicampur bitumen dalam pembinaan jalan raya. Bitumen ni apa? Anak-anak, apa bitumen ni? Siapa tahu bitumen apa? Bitumin. Uh, ha. Hazim. Kau okay, apa bitumen ni? Bitumen apa, Hazim? Hmm, tak tahu. Ah, tak, tak, tak tahu. tahu. Bitumen ini <laughs> minyak hitam. Ha, eh? biasa nak oh, okay. buat jalan kan dia nampak dia, buk, dia dia campur batu dengan minyak hitam. Mm -hmm. Apa tujuannya supaya batu ni melekat? Yeah. Kalau kita tak campur minyak hitam batu tu dia akan kalau kita lalu dengan kereta dia akan grek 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 dia tak rata tak melekat antara satu yeah. sama lain. Penebat haba bunyi dan api dalam kereta kapal terbang serta bangunan. Ah. Ha. Batu-batu basalt ni kadang-kadang dicampur dengan simen untuk buat bangunan sebagai penebat haba juga. Mhm. Mm Okey, granit digunakan dalam pembinaan jalan raya, jalan kereta api, bangunan, jambatan, empangan dan perkakasan dapur. Uh, buat kabinet dan sebagainya kan? Ya. Yeah. Kepentingan batuan enapan membuat kaca pasir buat kaca hmm pasir buat kaca hmm betul pasir buat kaca boleh jadi cikgu ah ha, memang betul okey mm -mm. pasir ini bila dipanaskan dengan suhu yang tinggi dia akan bertukar menjadi kaca ya yeah. waktu kita tengok bentuk-bentuk a -bentuk, uh, cermin yang besar-besar je cantik ada orang buat ikan bentuk ikan yang pada kaca tu kan uh -huh. ha dia panaskan pasir maka dia membuat kaca bahan yeah. binaan bangunan campur dengan simen buat rumah. Mhm. Mm Okey, batu kapur. Bahan utama pembuatan simen dan kapur, kapur yang dicampur dalam simen tak bagi dia nak bagi dia cepat keras. Yeah. Okey. Digunakan untuk menetralkan keasidan tanah tanah berasid kita taburkan kapur supaya tanah itu kembali normal. Okey. Mm -hmm. Uh darat khas di kawasan batu kapur, gua batu kapur menggalakkan aktiviti pertanian dan pelancongan. Okey, sebenarnya pelanconganlah tu. Okey. -hmm. -mm. Kepentingan batuan metamorfosis ah. Okey ke ada anak tu? Ada nak tanya? Ha, saya belum dengar suara Fakihah lagi ha, Fakihah. cikgu. Ada soalan nak tanya? Tak ada. Okey, sekejap lagi kita akan tanya Fakihah pula. <laughs> dia tak tanya, ha, tak nak okay, tanya soalan. Lepas dia ni. jadikan sebagai barangan kemas dan perhiasan wanita ni. Saya kata tadi batu metamorfosis boleh mencecah jutaan ringgit. Mhm. Mm Okey, bila dia, dia dia menjadi batu permata okey ada batu jenis batu permata yang boleh bertukar menjadi jutaan 200 juta kalau tak salah saya uh -huh. batu yang di diperoleh daripada Afrika okey dijadikan mata pengisar pemotong kaca dan mata gerudi batu bama digunakan dengan meluas dalam pembinaan bangunan dan rumah seperti membuat lantai dinding kabinet dapur serta meja akan okay, ni soalan yang saya nak tanya Pakirha tadi okey ah, so saya tolong bacakan untuk Fakihah. Soalan ini tahun 2008. Okey, Kombinasi manakah benar tentang kegunaan jenis batu? Ha, Fakihah sambung. Okay. Jenis batu satu apa? Hmm. Uh, Jawapannya A, satu dan dua. A, satu batu dan kapur, dua. Simen. Batu kapur buat simen simen batu pasir buat kaca batu pasir buat kaca kolomerit buat jubing granit buat tembikar okey hmm. so cara ni kadang dia kita tak tahu semua tapi ada teknik dia mm -hmm. okey kita dah tahu batu kapur memang buat si, memang kegunaannya buat simen ya yeah. okey so kita tahu yang satu tu betul kita tandakan siap-siap dan -siap, kita buang mana jawapan yang tidak ada nombor satu maka C dengan D terus automatik dibuang. Salah. A dan B tinggal. So dia boleh mengurangkan risiko kesilapan semasa menjawab. Uh Ha -huh. okey. Batu pasir kita dah tahu dah memang boleh buat kaca. Okey. Uh Ha -huh. so dua dua betul. betul. So, B tak ada nombor dua. So tak payah fikirlah tiga dengan empat tu sebab kadang-kadang nak sebut konglomerat pun terbelit lidah kan. <laughs> ha eh. so, tak perlu. Ha so terus jawapan dia. Adalah A. Satu okay. dan dua. So, inilah satu-satunya soalan objektif yang pernah keluar berkaitan dengan kegunaan batu. Uh -huh. Okey. Selepas itu tak ada dah. Uh -huh. Okey, mungkin dia akan keluar lagi-keluar lagi, keluar lagi tahun ini dan mungkin tahun... Mungkin tahun ini, Cikgu. Yes, ah. mungkin tahun ah. ini. Atau okay. mungkin kita uh, perlu bagi perhatian okay, tentang kegunaan batuan. Sebab yeah. tidak tidak di... Tidak popular. Ya, ha, mana betul. tahu yang tak popular tu tiba-tiba bertukar menjadi popular. <laughs> Okey, okay, Cikgu. Nampaknya kita dah tamat dengan ha, semua soalan kasih. kita. Okey, kita nak minta Cikgu untuk membuat uh, rumusan yang ringkas kepada mereka yang sedang menonton dan juga kata-kata akhir untuk mereka, Cikgu. Okey, untuk anak-anak yang berada bersama saya dan di rumah, calon-calon SPM 2021 dan ke atas, okay, ingat, tiada ada apa fakta yang susah sebenarnya sekiranya kita bersedia. Okey, baca faham dan ingat uh -huh. dan kita boleh tukarkan fakta-fakta yang susah itu menjadi satu benda yang senang kita ingat. Contoh seperti mana yang saya sebut tadi yang mana ya? Yeah. Ibu, emak, mama untuk ingat jenis-jenis batuan. Okey. Yeah. Itu pesanan saya, good luck, teruskan usaha ingat ilmu geografi untuk kehidupan pada masa kini dan pada masa akan datang. Ya, okay, itu dia satu perkongsian yang sangat bermanfaat hari ini. Kita tahu sumber-sumber di uh, bumi ini sebenarnya banyak keperluan dalam kehidupan seharian kita. Jadi itulah dia daripada Cikgu Fitri dalam subjek geografi, dalam topik pembentukan dan kepentingan batuan. Terima kasih ucapkan kepada Cikgu. Sama-sama Wanis. Sudi berkongsi banyak ilmu hari ini dan terima kasih kita ucapkan kepada Nur Ain Syuhada, Nur Faiz Izwan, Nur Fakihah, Hazim Hafizi, Anas Aiman dan juga Akif Mohaim. Amin. Kawan ini doakan yang terbaik untuk anda semua. Semoga berjaya mencapai keputusan yang cemerlang. Dan buatlah cikgu fitri anda dan juga ibu bapa anda bangga dengan kejayaan anda. Jadi sekian sahaja dari saya Wani Keri. Kita jumpa lagi pada episod akan datang. Hanya dalam sukses SPM 2021. Bye-bye. Bye-bye semua.